Soalan yang kelima, umur saya 31 tahun. Saya pernah ambil suntikan pil perancang 8 bulan yang lepas. Sekarang saya dah tak ambil mana-mana suntikan ataupun pil. Tapi baru-baru ni, saya datang bulan tak berhenti-henti, sebulan sampai 2-3 kali. Ada tak produk yang boleh bantu pulihkan hormon saya selain daripada Royal V? Okey, kepada soalan nombor 5 ya, kepada pengguna ataupun yang dah PM saya nak explain dulu. Bila kita ambil pil perancang atau apa-apa suntikan, sebenarnya ini disebabkan badan kita telah di-altered, maksudnya telah diubah suai oleh pil perancang keluarga tu ialah hormon sintetik. Saya dah ulang banyak kali. Hormon sintetik ni akan menjadikan terganggunya perjalanan haid, sama ada haid tu akan berpanjangan ataupun tak datang langsung. Jadi badan pun jadi gemuk, susah nak stabil. Bergantung pada badan orang tu. Setengah badan orang tu dia cepat keluarkan kesan-kesan hormon sintetik ataupun toksin yang berbahaya dalam badan akibat pil-pil yang berunsurkan dadah ni tadi ya. Kemudian di sini bergantung pada badan kita macam mana nak riliskan benda tu. Contohnya macam ni. Kita dah tahu kita makan pil perancang, kita tak ambil apa-apa suplemen, badan tu akan lagi teruk akibat pengambilan pil tadi. Apa yang patut kita ambil ialah makanan yang mengandungi hormon tinggi. Contoh kacang soya, sayur-sayuran yang berlapis, berbagai jenis warna kacang, sayuran hijau. Dan kalau suplemen, sudah tentulah saya cadangkan Royal V adalah yang paling terbaik untuk hormon wanita, untuk balancekan dia. Bila akan pulih? Bergantung pada badan seseorang. Tak sama setiap badan manusia. Dan soalan ke-6, umur saya dah panjang lagi tak ada. Umur saya panjang lagi masa, insyaAllah. Umur saya 29 tahun. Soalan ke-6 ya. Ini dengar betul-betul, saya rasa ramai yang mengalami masalah ni. Umur saya 29 tahun, saya tak kahwin lagi. Masalah saya ialah berat badan saya yang terlalu berlebihan, overweight. Tapi saya kerja angkat berat. Saya angkat berat 10 ke 12 kilo. Tetapi kenapa muka saya kusam, eye bag, haid tak ancah. Setiap kali saya datang bulan pun keluar warna coklat. Kemudian baru keluar darah haid yang sebenarnya. Ada tak produk sesuai untuk atasi masalah saya? Okey, baik. Orang yang berat badan dia berlebihan, selalunya hormon dia ni sangat bercelaru dan dia akan berlebihan hormon testosteron, iaitu hormon lelaki. Bila hormon lelaki keluar, dia akan jadi datang bulan dia tak betul dan selalunya dia mengalami keputihan yang sangat serius. Bila keputihan serius, ini yang akan menjadikan muka dia kusam dan kenapa berlakunya eye bag. Eye bag ni ada beberapa pendapat mengatakan eye bag ni disebabkan oleh lemak di bawah mata kita. Okey. Wanita yang selalu mengalami eye bag, bukan setakat wanita berusia. Wanita muda pun banyak eye bag tu, dia macam bertakung. Alhamdulillah saya tak ada. Okey, eye bag ataupun hitam kan, dark circle dekat mata. Okey, dari segi perawatan yang saya belajar, eye bag ni disebabkan oleh keputihan yang mendap. Keputihan mendap tu maksudnya dia tak keluar langsung, dia masih banyak dekat rahim. Sebab tu bila makan Royal V, keputihan tu dia tak tahu yang dia ada keputihan. Kenapa dia kata bila makan Royal V, keputihan dia sangat-sangat banyak. Dia kata sampai terpaksa pakai panty liner dan kena selalu cuci. Ada yang warna hijau, warna coklat, semua keluar. Keputihan mendap ni yang punca kepada eye bag. Dari segi lawatan estetik, dikatakan ialah lemak pada bahagian bawah mata yang harus dibedah dan dibuang lemak tersebut. Okey, apapun teori, apa yang Bonda cuba sampaikan di sini ialah bagaimana nak mengatasi masalah ni? Pertama sekali, bila kita dah tahu kita banyak hormon testosteron, biasanya kita nak pulihkan ialah pertama sekali, jangan makan daging. Dan anda follow lagi, Bonda akan jawab lagi beberapa soalan. Kenapa Bonda kata jangan makan daging? Sorry, nanti tergantung lah pula. Pertama sekali, daging ni akan menyebabkan hormon lelaki tu lebih tinggi. Sebab tu orang Arab, orang suka makan daging, lelaki keinginan seks dia lebih tinggi. Perempuan kalau banyak hormon lelaki, sama ada dia mengganggu height dia, pinggang dia, bentuk pinggang dia tak cantik. Lepas tu nanti keluar misai, keluar apa semua. Nak tak? Tak nak kan? Okey, jumpa lagi. Salam sayang. Follow lagi.